follow lah. Kau ni ramai dah lulus nak konsep lah, main. Wallah. Keji boleh. Wallah. Keji boleh kata boleh. Wallah. Dalam ni bayi family kiri ni. Wallah, naga mana? Bayi dua kiri ni. Wallah. Kadang ni bila aku kata sampai saya makan tiga bagian yang kau ni, makan yang mana? Wallah. Udah yang ada di kaki. Wallah. Jangan kami power up tu. Why? Only get a sponsor officially in concerning that. Wallahi kiki. We want the power up corridor by Anglela. Uh-huh. A correct of Fahala Ele. I'm sorry, I'm going to be a young person. A correct of Fahala Ele. The bear of our own Malibuna and Category with Fahala Ele. Ama sponsor ya, ama balik ni lah pasti. Aku ni pun fakal lah. Aku. Aku ni pun fakal ni nak bawa kantor katian. Aku. Usaha nak masuk. Aku. Mereka katian.